sangat menarik sebab apa ya, dia filem dalam filem. So mungkin satu soalan yang mungkin semua kawan-kawan yang tengok filem ni boleh jawab adalah sebenarnya berapa banyak filem dalam filem tadi. The director was quite good in leading the audience towards a direction which was unexpected until towards the end of the film, then we get to know what the film is all about. 11月24号一定要来看《野蛮人入侵》。Tu tu anak saya. Hello, ni siapa? Alien ibu. Kenapa situ? Tak nak. Jom. Mana ada saya? Bangun. IC mana? Kereta belakang kita tu dah ikut dari tadi.